Kak, yeah. Saya nak cari motor RS, tapi version apa yang best ah? Mesti ada. Ada. Ini dia Honda RS BT yang terbaru. Yang terbaru. Nombor satu, motor ni menggunakan cc 150cc tau. Jadi kalau contoh nak kecap budak-budak PCO tu senyum je. BT ni gunakan sistem brake Nissit. So memang sendiri kan. Nombor lima, motor ni dia punya signature capang sikit tau. Tapi jangan risau, kita ada jual aftermarket charm accessory untuk nak tak nak macam ni kan, nak tambah duduk dalam kan, boleh ya? Full tank pula 4.5 liter. Sekali isi je kan. Motor ni tak ada ruang simpanan dalam seat. Ha, tapi korang akan dapat raga, kami akan bagi kat korang free. Jom kita dengar bunyi motor. Solid tak solid kan? Nombor tujuh, motor ni sangat sesuai untuk nak pergi kerja ataupun balik jarak jauh pun boleh. Sebab motor ni memang sesuai lah dengan dia. Ha, lagi satu nak bagi tahu kampung, motor ni pernah viral dulu tau. Pergi ke luar negara pun dia pernah. Harga untuk Honda RS 150V3 seperti di atas. Gaji minimum RM1,200 pun dah boleh lepas dah. Ha, so menjawab tak persoalan korang? Kalau ada soalan lain, boleh komen di bawah atau tekan apply now. Ingat, cari motor, cari HM Motor.